Kisah tiga beradik yang maut dipercayai akibat renjatan elektrik amat menyayat hati kita semua. Sebelum kejadian malang tersebut berlaku, almarhumah Nur Chazwani 33 tahun, almarhumah Sakinah 29 tahun dan almarhumah Nurul Fatiah 27 tahun dikatakan sedang berjalan ke arah tali air di Kampung Bendang Surau, Morak di Tumpat. Detik-detik sebelum berlakunya kejadian tersebut telah diceritakan sendiri oleh bapa mangsa Muhammad Nazri. Sakinah tu pagi tadi masa dia banyak kaumnya. Sakit dada tu. Oh, sakit dada masa dia berkata sebut nak mati tak tahu dah. Memang kita pun tak sangka. Pasti lah pergi tengok basuh tu. Kalau kita nak main air ke apa. Selalu. Jenazah tiga beradik ini telah selamat dikebumikan dalam satu liang lahat di tanah perkuburan Islam Kampung Morak pada jam 11.45 malam tadi. Kejadian ini mendapat perhatian Menteri Besar Kelantan, Datuk Ahmad Yaakob yang turut menziarahi keluarga mangsa serta menghulurkan sumbangan wang tunai bagi meringankan beban keluarga berkenaan. Sementara itu, Ahli Parlimen Tumpat, Datuk Mumtaz Matnawi dan Ahli Parlimen Rantau Panjang yang juga pengerusi Khidmat Malaysia, Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof turut menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa. Tenaga Nasional Berhad TNB dalam satu kenyataan memaklumkan sedang menjalankan siasatan berhubung kejadian tersebut dengan kerjasama rapat Suruhanjaya Tenaga dan Polis Diraja Malaysia PDRM. Harakah Daily merakamkan ucapan takziah seterusnya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia agar berhenti menyebarkan video tiga beradik berkenaan bagi menjaga perasaan ahli keluarga. Marilah sama-sama kita mendoakan agar keluarga mangsa sabar dalam menghadapi ujian berat ini dan semoga almarhumah tiga beradik ditempatkan bersama-sama di syurga.